ramai orang kasih tahu saya telah terima bantuan daripada federal ataupun Tan Sri Muhyiddin Yassin, Perdana Menteri Malaysia. Mereka sangat gembira kerana masa yang susah ini Tan Sri Muhyiddin memberi perhatian kepada rakyat, tidak mengira kaum, semua rakyat Malaysia dapat. Berikan saya peluang untuk berkhidmat di Luyang. Saya nombor 6 Perikatan Nasional.